Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad di dalam Musnad daripada seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Umamah Al-Bahili. Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu adalah sahabat Nabi yang terakhir meninggal di Syam. Beliau meninggal pada tahun 81 Hijrah. Sebagai riwayat mengatakan namanya ialah Sudai bin Ajlan. Qala, kata Sudai bin Ajlan atau Abu Umamah Al-Bahili. Bahili ini dari suku Bahilah. Kalau kita mengaji dalam Syajaratul Ansab, keturunan orang-orang Arab ni, dia pun cukup pantang dengan nama Bahilah. Satu keluarga yang dianggap hina. Orang-orang Arab sampaikan mereka kata, kalaulah aku ini menjadi anjing lebih aku suka daripada menjadi ahli kerabat kaum Bahiliyah. Punya hina kabilah ni. Dan kalau anjing dipanggil dengan ya Bahili, wahai orang Bahili, anjing itu pun marah. Tetapi walaupun bangsa dan keturunan itu pada sebahagian orang dianggap hina, tetapi di sisi Allah Subhanahu wa taala Allah tidak memandang hal tersebut. Buktinya para sahabat Nabi ada di antara daripada suku Bahilah ini. Antaranya Abu Umamah, Sudai bin Ajlan yang meriwayatkan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala tuba tuba liman ra'ani wa amana bi wa tuba liman amana bi wa lam yarani. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, tuba, berbahagialah, bergembiralah, itu pun marah, liman ra'ani, tetapi wa amana bi, bagi mereka-mereka yang melihat aku dan beriman kepada aku. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan pula, wa tuba liman amana bi wa lam yarani, dan berbahagialah pula kepada orang-orang yang beriman kepada aku tetapi tidak pernah berkesempatan untuk melihat diriku. Wa yaqulu sab'a mirarin, dan Nabi ulang sebanyak 7 kali bagi menggambarkan orang-orang yang beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam walam yarahu, dalam keadaan tidak pernah melihat Rasulullah, mereka adalah lebih beruntung. Yakni beruntung dari sudut pahala sebagaimana yang disebut oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita diberikan rezeki oleh Allah, dan demikianlah manusia apabila diberikan kesusahan, Allah akan memberikan bersama-sama dengannya kesenangan. Kerana umat akhir zaman tidak melihat Nabi, tidak memandang mukjizat yang disebut sebagai mukjizat hissiyah, kita tak nampak mukjizat depan mata, maka kita diberikan pahala sebagaimana dalam hadis sebanyak 50 kali ganda pahala para sahabat Nabi. Ia adalah balasan bagi mereka-mereka yang beriman kepada Allah dan Rasul dalam keadaan kita tidak pernah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, para ulama di dalam mengarang kitab Ar-Raqaiq. Ar-Raqaiq ni maknanya kitab-kitab berkenaan pelembut hati, penawar hati. Mereka duk bahas apa hadis-hadis yang boleh lembutkan hati seseorang. Apa hadis-hadis yang boleh menjadi pengubat dan penawar kepada hati seseorang.
pada malam ini saya akan berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, beberapa hadis yang disebut oleh Imam Ibn Rajab dan yang dianggap oleh Imam An-Nawawi rahimahullah sebagai hadis-hadis yang menjadi pengubat dan penawar kepada orang-orang yang beriman. Hadis yang pertama, hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi yang bernama Sahal bin Sa'ad. Sahal bin Sa'ad. Sahal ni mudah. Nama dia asalnya Haznun, sedih. Bila dia masuk Islam, Nabi tukar nama dia. Kata Imam An-Nawawi, Yahya bin Sharaf An-Nawawi Ad-Dimashqi, yang meninggal pada tahun 676 Hijrah, ada 3 asbab atau ada 3 alasan untuk kita menukar nama seseorang. Satu, bila namanya bermaksud buruk. Namanya memberi maksud buruk. Yang kedua, bila mana namanya gharaib, namanya itu gharib, nama yang pelik. Yang ketiga, apabila namanya itu nama yang membawa kepada fitnah. Contoh nama yang buruk, dia masuk Islam, nama dia Haznun, sedih nama dia. Huznun, sedih. Maka Nabi tukarkan nama dia kepada Sahlun. Sahlun, Sahal, mudah. Ada orang pula nama dia pelik. Pelik daripada orang Arab tak pakai nama tu, sehingga menjadi ejekan dan kutukan orang. Maka nama-nama ni juga ditukarkan. Sebagaimana isteri Nabi SAW, ada yang ditukarkan namanya oleh Rasulullah SAW. Begitu juga nama yang ketiga, nama yang bawa fitnah. Nama yang fitnah ini seperti nama-nama orang yang memakai nama malaikat. Kamu nama apa? Israel. Kamu nama apa? Mikail. Kamu nama apa? Israfil. Nama-nama ini disebut oleh Syekh Abdullah bin Jibrin sebagai nama-nama yang tidak bagus untuk diberikan pada anak-anak, kerana ia boleh membawa kepada fitnah. Dan nama-nama seperti ini dilarang, sebagaimana ada hadis yang melarang pemberian nama kepada seseorang dengan gelaran Abul Qasim, kerana ia adalah khusus kepada Nabi SAW. Sekalipun pemberian nama ini tidaklah mutlak larangannya, tetapi ditegah oleh para ulama. Maka balik